Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni jom kita mulakan video ni dengan selawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey. Kita doakan asbab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesiapa sahaja yang tertonton video ataupun channel Zuraiha Rosli akan mendapat manfaat. Okey, amin amin ya rabbal alamin. Semoga Allah Maha Barik juga menguruskan video ini berjalan lancar. Amin amin ya rabbal alamin. Okey. Okey, dekat depan saya ni ada beberapa barang untuk di-review. Okey. Ada barangan yang saya dapat secara percuma untuk di-review dan ada juga barangan yang saya beli sendiri untuk di-review. Okey. Sebelum tu saya nak beritahu, ada tak sesiapa yang pernah Google pasal eczema? Okey, saya percaya ramai yang dah ada handphone, smartphone, internet pun dah laju. So ramai yang dah tahu tentang eczema. Tapi rata-rata mostly akan fokus kepada kulit ataupun dermatologi. Saya bukan seorang doktor, tapi saya adalah sendiri yang mengalami pengalaman eczema. I was born with eczema. Assalamualaikum. Ya Allah, rupanya saya cakap sorang-sorang tadi. Okey. Saya mulakan sekali lagi. Alright. Okey, pertama, saya dah gunakan body wash. It's actually dual cooling and moisturizing cream and body wash. So, daripada 10, saya bagi 6 markah sebab dia hanyalah cooling tapi ada rasa kering selepas basuh. Ya Allah. Itulah cabaran dia buat video dekat rumah. Okey. Okey. So saya nak share dengan you all, ada barang kat sini, ada yang saya dapat secara percuma untuk di review, ada yang barangan saya dapat dibeli sendiri. Okey. Pertama, brand Subangs ni dia manufacture daripada Selangor dan design dan formulated daripada Singapore. Okey. So dekat sini saya akan review barang yang saya telah pakai dan ada yang barang yang saya belum cuba, saya akan cuba bersama anda. Okey, first saya nak review untuk Subam Dual Cooling and Moisturizing Cream and Body Wash. Dia claim dekat sini dia for dry, itchy and sensitive skin. So, apabila mandi, bila kita okey. Apabila kita dah basahkan kulit kita, kita akan percik dan sapu ke tempat yang affected area. And then daripada skala 10, saya bagi 6. Dia suding mana-mana tempat yang gatal tu. Cuma lepas mandi ada rasa dry. And then bila dry, dia akan beritahulah dekat sini, the best is pakai Subam Moisturizer. Yang ini adalah saya dapat secara percuma untuk review. Kalau kat kedai, mungkin harga dia, kena google lah, mungkin harga dia, I don't know berapa. Tapi overall 6/10. Okay. So, body moisturizer dekat sini saya dah pakai daripada skala 10, saya bagi 9 sebab sejuk. Sedap. Tapi okey, tak boleh letak dekat cut and open skin, okey? Aisyah, cuba tengok video jalan tak? Jalan. Assistant. Jalan. Okey. Alright. So, yang ini saya pakai. Thank you, Aisyah. Gentle and moisturizing. Mama kena hurry. Okay. Alright. So, Gentle and Moisturizing Facial Cleanser daripada skala 10, saya bagi 7 sebab lepas tu ada cooling sensation tapi ada rasa dry sikit, so that's why dia orang suruh pakai moisturizer. Mana moisturizer dia? Ah, this is moisturizer dia. Okay? So, moisturizer dia macam ni. Okay.
Okay, yang ni untuk scalp care. Scalp care ni untuk siapa yang ada psoriasis, I really highly recommend. Saya dah cuba tapi saya tak ada psoriasis, cuma saya cuba dekat kulit. Dia kalau selagi you tak garu, memang rasa cooling. Kalau you dah garu, open cut, kalau open cut pakainya. Okay? Alright, jap. Okay, lepas ni take 3. Okay, alright. So yang ini adalah Dr. Miss. Boleh didapati dia di mana-mana farmasi yang menjual. Dr. Miss ni saya dah cuba daripada zaman sekolah menengah ke zaman college. Memang the best. Kalau ada yang gatal dekat bahagian kaki atau bahagian tangan pelipat, dia bagi kering. Lepas garu, pakai ni. Okay, kalau lepas garu, you pakai subam ni, menjerit. Okay. Alright. Ini adalah star item saya. Minta maaf saya tak bawa Cerebebe. Cerebebe ni kalau you cari video-video sebelum ni, memang saya dah beritahu. Satu set RM170 sahaja. Cuma ni dia boleh tahan dalam masa 2 minggu. That's why saya matchkan dengan yang ni. So Atomy ni saya dah few months juga tak pakai. So Atomy Cerebebe tu saya tak beli lagi. Tengah on the way. Recently anak saya kata-kata balik, baru saya beli. So the best juga pairkan dengan the olive tree. So the olive tree ni ialah lotion daripada formulated dan made in Australia. Memang bagus. Saya kalau 10/10, saya bagi 9/10 juga. Okay, yang ni kena beli sendiri ya. Yang ni you boleh beli online, the olive tree. Please, siapa yang kalau anak-anak dia gatal, yang tak teruk, dia pakai the olive tree. Kalau anak-anak tu dah gatal dan teruk, tolong pakai Atomy. Okay. So yang ini nanti saya review. Yang mana yang saya dapat percuma, nanti saya akan pakai dulu baru saya review. Okay, ni daripada Yumi House. Dia ada sabun honey. Honey dia nanti saya akan review juga. Okay, so stay tuned in my channel. Okay, ini adalah pencuci baju Atomy. Anak-anak masak. Okay, kenapa ada pencuci baju dekat sini? Sebab pencuci baju ni memainkan elemen penting. Sebab bila kita pakai baju, kulit kita ni adalah organ yang paling besar Allah bagi. So bila cuci baju, cuci cadar, cuci cushion punya sarung, kalau cadar tu tak dibasuh bersih-bersih oleh mesin, tak dibilas bersih-bersih, memang irritating sangat. So sebab tu you pakai Atomy ni, dia punya barang-barang dia, bahan-bahan dia adalah ingredient dia tidak harm to kids punya skin. Okay, alright. So nanti jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.